Chicken. Chicken. Frog. Frog. Elephant. Elephant. Duck. Duck. Buffalo. Buffalo. Lion. Lion. Parrot. Parrot. V. V. Horse. Horse. Duck. Duck. Cat. Cat. Tiger. Tiger. Monkey. Monkey. Tigra. Tigra. Hippopotamus. Hippopotamus. Eagle. Eagle. Mouse. Mouse. Ostrich. Ostrich. Goat. Goat. Dog. Dog. Bird. Bird. Sheep. Sheep. Owl. Owl. Fox. Fox. Peacock. Peacock. Dolphin. Dolphin. Swan. Swan. Cow. Cow. Cheetah. Cheetah. Elephant. Elephant. Duck. Duck. Parrot. Parrot. Buffalo. Buffalo. Cat. Cat. Monkey. Monkey. Lion. Lion. Donkey. Donkey. Parrot. Parrot. Cow. Cow. Goat. Goat. Horse. Horse. Rabbit. Rabbit. Cow. Cow.
Elephant. Elephant. Peacock. Peacock. Pig. Pig. Duck. Duck.